Tak boleh masak lah. Lintas-lintas elektrik boleh buat terbakar. Tak boleh masak lah. Lintas-lintas elektrik boleh buat terbakar. Sama bahaya loh. Yelah, yelah. Sama bahaya loh. Yelah, yelah. Jadi, macam mana ni? Aku tahu. Nak apa dah sangat ramai-ramai ni? Ketuk, kita orang nak main masak-masak. Boleh tolong? Nak masak main-main ke atau betul-betul nak masak?